Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'. Kaum ibu jemaah wirid Masjid Al-Azhar Simpang Pulau Bangkinang yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada sore ini saya diundang kembali untuk menyampaikan pengajian. Mudah-mudahan ibu-ibu nanti bisa mengambil ilmu yang saya sampaikan ini. Kalau ndak tekanang apa yang bos sampaikan tu, ibu nau HP, ambil HP tu, buka nama channelnya Buya Kami official. Nampak situ. Nanti ceramah di Simpang Pulau, ceramah di Stanum, ceramah di mana-mana. Silakan ibu ikuti. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kajian awak sore ko judulnya adalah Sorga dan Calon Penghuninya. Amak nak masuk surga ndak? Lai. Dalam surah Al-Kahfi ayat 107. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabuna anha hiwala. Jadi dalam kajian wak sore kalau menurut teori 8 macam serogo akan diuraikan tu. Tapi condo tak sudah 8 dulu. Panjang uraian kok. Sudah 3 kok jadi juga ya mak. Ya. Jadi ayat tadi menceritakan sesungguhnya orang beriman dan beramal soleh itu tampaknya adalah sorga Firdaus. Khalidina fiha, kekal dia di dalamnya. La yabghuna anha hiwala. Nah, nak pindah je lah, nak situ tahu je. Jadi pelajaran yang pertama, serogo ko dalam hadis sebutkan ndak bisa dibayangkan cak serogo, ndak pernah terlihat oleh mata, tak pernah terdengar oleh telinga, tak pernah terngiang dalam hati. Tutinkan awak temo kalau le beramal soleh. Maka serogo yang elitnya namanya Jannatul Firdaus. Eksekutif itu. Kalau apa dia hotel tu bintang berapa tu? Bintang 5. Itu Jannatul Firdaus. Siapa yang nak masuk surga Firdaus tu ya? Diperinci lagi oleh Allah dalam surah Al-Mu'minun. Selalu awak baca kok. Qad aflahal mu'minun. Buntung orang beriman ka. Untung masuk surga. Surga Firdaus ke mak? Siapa orang
Pertama, allazinahum fi salatihim khashi'un. Jadi orang nak masuk seraga Firdaus tu salat lah husuk. Apa cara ambil salat husuk tu ya? Jangan bergulut-gulut. Kan tu dah arti bergulut-gulutnya. Jangan terlampau copek. Di kalau awak awam, kalau tanang-tanang je insyaAllah khusyuk. Kiblat mata kau sampai sujud. Di mana-mana ke mana-mana semayang tu. Nampak dia baju yang warna-warna di depan tu kan. Mau lilen suknya ni. Tekanang belaka sedang semayang tu. Dah usuk tu dah. Anak kunci lang dalam semayang lapik. Maka orang awam dianggap khusyuk salatnya kalau pertama angkat takbir ingat Allah. Jadi yang paling sederhana nak cakap dia jen bergulit-gulit. Maka agar salat awak khusyuk, agar salat awak lebar guna. Lempat ada limon kedua bolo. Yang pertama, salat itu dikerjakan dengan penuh keikhlasan. Nak mencence namu lah semayang tu dah. Nak mencence pujian orang dia mak. Salat tentu awak. Nan kedua, salat itu tepat waktu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya solat itu ada waktu yang telah ditentukan. Ada jemaah aku bertanya di rumah. Buya, ya. Dan jauh motong ka dari temu ya. Jemaah ompek le semain subuh je seorang rumah. Kau tu lo masuk le asa semayang nanya buya. Ndak je dah. Kenapa ndak sah? Belum waktunya. Ya amu buat semayang kau ada bebu. Nak berilmu, buat beribadah kau, maka salat inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat itu ada waktu yang telah ditentukan. Yang ketiga, salat itu agar bernilai itu berjamaah. Kami kan berusi mabuya. Pola jemaah. Di Al-Ikhlas Tanum saya sudah sampaikan kepada jemaah itu. Ada dua hadis itu yang berlawanan. Satu hadis mengatakan orang pedusi kau salat berjamaah salat di rumah. Di rumah dalam kamar. Iya. Satu lagi, jangan larang istrimu salat ke masjid. Nah, jadi ada dua. Maka ulama memberikan fatwa. Cara apa? Kalau leaman untuk orang pedusi di masjid turunnya pai. Tapi kalau ndak aman dah tompek sampai orang lelaki banyak tompek pedusi tersolek-solek ketek aja. Ajalah. Aman orang pedusi dah, tompek le aman, nyaman. Kau nyamannya? Nyaman. Baiklah masjid. Nan kedua, bagi yang menyusui anak. Nak cucu dia, anak. Cucu ndak lah. Cucu amak punya kerja. Ya. Tapi kalau cucu tu dak boleh amak leh. Nini ajakonya mengasuhnya tu bolehlah. Jadi kalau ndak ada halangan syar'i, komailah. Yang ketiga, para gadis-gadis nan kan menimbulkan fitnah. Pai mencencaya kamu haji tu. Tu jampai lah. Rumah lah. Tapi kalau ndak itu alasan dah, masjid lah. Apalagi yang dekat-dekat kau. Hanya mana masjid Al-Azhar kau lihat. Jadi pertama khusyuk atau ikhlas, nang kedua tepat waktu, nang ketiga adalah kan berjamaah. Nan kompe berjamaahnya di masjid. Kau masjid. Nan kalima iringi dengan solat sunat.
Dia apa pakai solat sunat lu ya? Karena banyak solat wako nem perlu kena tumbuk. Kadang lah segala macam apa numbuk tu guna mak solat sunat tu. Minimal solat sunat ko nen mengiringi solat wajib tu boleh kena kajong. Dua rakaat solat sunat sebelum solat subuh. Tetapi lah masuk azan. Masuk azan ko ala azan subuh ko. Di Al-Azhar ko berapa kali azan subuh tu? Sekalinya. Ya. Kalau di Makkah mak azan 2 kali mak. Pertama sejam menjelang subuh azan orang tu. Tapi ndak ada as-salatu khairum minan naum dak. Tiba kalau masuk waktu subuh baunya as-salatu khairum minan naum. Tapi kita sampai tinggiran di azan 2 kali juga azan mak. Tapi yang pertamanya azannya pakai as-salatu khairum minan naum. Nang kedua nak babu itulah. Nyala jago orang juga makan. Kita tidak ingin berdebat. Dakwah ni berdebat dah. Mana abang petak seci abang silakan 2 kali silakan. Lah masuk abang subuh tu amak semayang sunat 2 rakaat. Boleh di rumah, boleh di sika. Ni uman kau jong biar bekok tiba di masjid. Je kau cik subuh aja boleh. Dah pula yang nanya. Kenapa masjid bu ya nak semayang sunat qabliyah subuh tu ya? Orang nak kamat kan leh. Lain memini waktu tu leh bu ya. Semayang apa dan kau jong bu ya? Tahiyatul masjid. Kata qabliyah subuh, qabliyah subuh. Awak mengojong qabliyah subuh cakap terbawa sekali keutamaan solat sunat tahiyatul masjid. Tapi kalau kau tu panjangnya, buatlah tahiyatul masjid dulu. Tapi kalau kau tu pendeknya, niatnya langsung solat sunat qabliyah subuh atau sunat fajar cakap. 4 rakaat sebelum zuhur. Sebelum zuhur 4 rakaat tu. 2 kali salam. Guna timer iqamat tu. Kalau di apa tu zuhur tu buat 2 boleh minit mak. 2 boleh minit masuk azan. Bisa 4 kali 4 rakaat dulu. 2 rakaat setelah zuhur. 4 tambah 2 6 tambah cakap 2 8. 2 rakaat setelah maghrib. 2 rakaat setelah solat isya baru 2 boleh. Siapa yang mewiridkan 2 boleh rakaat ke Allah bangunkan istana mantap di sorga nanti. Tambah lecik lagi gaji dulu. Dek amak mengajong solat sunat cakap je tinggal solat sunat tu. Nampak yang bawa banau daripada dunia dan seisinya adalah solat qabliyah subuh cakap. Ada tanya? Ada tanya? Sama solat fajar ya. Iya bu. Apanya? Iya, salat qabliyah subuh tu sama dengan salat sunat fajar. Itu je barang adunya. 2 nama qabliyah subuh, cik sunat fajar cik. Mana kamu setahun kau nak sama kau? Sama, itu je nya. Apa ayat tu ya? Kau ayat qabliyah subuh atau sunat fajar kau rakaat pertama alam nasra. Rakaat kedua alam tarokai. Mana sekali kau tidak nanggung babu ya. Kalau kau kuliah kafirun, kul wallahu ahad, iya. Tapi ada pendapat dalam kitab I'anatul Talibin. Siapa nama membuat ayat alam nasra dan alam tarokai? Ada yang nak berbuat jahat ke awak hari itu dipelihara oleh Allah. Nak sakit dia sakit tu mak. Allah bagakkan awak. Hadis riwayat ndak pendapat ulama. Kalam kitab I'anatul Talibin. Ya. Jadi alam nasra rakaat pertama lam tarakai. Dan Nabi asung buat itu buya dan kuliah yo kafirun kulullah silakan enggak apa-apa. Kuliahnya bebas. Lah. Jadi itu Bu. Adalah mak. Ya silakan Mak. Anda asar sebelum sudah asar nak dah.
Sebelum asar sholat sunatnya namanya ghairu muakkada. Ndak termasuk nandu boleh cakap. Boleh dikerjakan, tapi ndak termasuk yang pontong boleh cakap. Tajong lah ndak apa jo. Cakap dembui cakapnya. Cuma maghribnya yang jadi masalah. Maghrib ada orang mengajong. Hah? Apanya? Tidak ada datang itu. Datang. Ya. Ya. Jadi kalau sholat maghrib, kalau ke tempat dan orang mengajong sholat sebelum maghrib itu ada sholat sunatnya. Umumnya kalau orang NU nak pakai sholat sunat langsung komat dia di sikah. Laba buat ya. Jadi tidak ada masalah dalam boleh dibuat boleh tidak. Kata Nabi terserah padamu. Itu judulnya. Terserah padamu. Beliau dibuat, beliau tidak. Nah, itu mak. Jadi jangan awak mengajar yang wajib aja. Sunat apa kajong cijur. Hanya orang tidak turun dan ada wajib Allah dia. Apa dia yawano. Nah, itu. Jadi orang yang masuk ke dalam surga Firdaus itu adalah orang yang sholatnya khusyuk. Yang pertama, yang kedua, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Orang yang menjauhi perkataan dan perbuatan yang tidak berguna. Ini nyotolah mak cita-cita gosip-gosip orang boleh. Ungguk-ungguk 2-3 mencitong bawa orang dah perlu dah. Perlu dulu mak. Kojo-kojo yang tak bermanfaat itu tak penting itu. Ya. Kasuan nak mu bang dempe mali sabun dan sewanto. Ndak apa mali sabun, apa membuat sabun nah. Jemampe pile jemaah nombor pulang. Ngapos itu? Siapa pulang mula kau? Ada cerita bau. Nak konong. Tapi hitong kurang dah. Alah, ndak penting itu. Ndak urusan awak dah itu lu ketibuai lah. Jauhkan perkataan dan perbuatan yang tak berguna. Kadang orang lelaki mak ya, orang lelaki duduk di kedai-kedai, minta kopi setengah. Jam 7 situ lah jam 11 bukol. Lagi seorang kedai ni. Citoinya itu perlu tu. Buat baju, sahur, kerja. Ada perlu baju itu. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Jadi kalau nak masuk ke dalam surga Firdaus tu apa? Membuat baju yang tidak bermanfaat. Baju membawa kartun Yang berikutnya, wallazina hum lizakati fa'ilun. Orang yang menjauhi orang yang menunaikan zakat, mengamalkan membayar zakat. Tentu orang kaya. Kami kau nak kami berzakat, ya. Kami kau orang tukang menemo zakat katanya. Dia tengok dia kayu-kayu cenderungnya. Orang yang tidak mau bayar zakat kata Rasulullah. Kata Allah itu kata Rasulullah. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Orang yang tak mau bayar zakat kata Allah, beri kabar kepada mereka, dia akan menerima azab yang pedih. Jadi orang yang masuk ke dalam surga Firdaus adalah orang yang membayar zakat. Berikutnya, wallazina hum li furujihim hafizun. Orang yang memelihara kehormatan dirinya. Yang dijujur murah. Ini kotor banyak ibu-ibu wanita penjajah diri.
nyuaca ya laki nak kojol laki setuju lu tidak. Maka kalau orang yang pekerjaannya menjual diri, nggak ada itu masuk surga, nggak ada itu. Dosa dape, penyakit dape, ayam ini ikutin tahu ada mah. Kalau dulu babuan sampai ini online mah, lo silakan datang ya ke kebun saya atau di sawah ada pondok di situ. Itu. Ini ada di jauh dunia ini kan? Tidak ada di jauh Pak. Di kita hati-hati. Orang yang menjauhi, orang-orang yang memelihara kehormatan diri. Hanya orang dalam lelaki mencari laki. Dalam bab ini menjadi. Jadi kalau orang laki itu resep ibu-ibu suami tidak payah, servis dengan baik. Lepas servis ibu yang mencari dah, itu tuh kalau banyak binti tu, kalau tak banyak binti, kalau tak sembrono bolo dah maka tu bukan lelaki nak murah menyeleweng itu tidak. Siapa lagi orang yang masuk ke dalam surga Firdaus itu adalah wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Orang-orang yang memelihara amanah dan janji yang dipikulkan kepadanya. Sekejap sahanak mah melewat mana awalnya ditunjuk orang jadi pemimpin kan, jadi kepala daerah, jadi bupati, jadi gubernur, jadi anggota dewan, itu amanah. Alawak ben petang sawawak petang kayaknya itu amanah bagi mereka. Nah, orang yang memelihara amanah dengan baik dia akan masuk surga. Tapi kalau orang yang tidak melaksanakan amanah itu inyo akan masuk neraka. Ya, melihara amanah. Yang berikutnya, orang yang masuk ke dalam surga Firdaus itu wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Kok dua kali solat tu ya? Nan jago khusyuk. Kalau iko waktu syarat rukunnya dijago ada elok ini kok. Tidak sembarang sholat aja dah. Dijaganya sholat itu. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Orang-orang yang memelihara sholat. Rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Memang. Rukun apa nama rumah? Awak rukun, awak apa ya? Allahu Akbar. Iku nama rukun fi'li. Sempurnakan ruku tu. Kadang-kadang Allah. Pinggang sakit ya, itulah yang cerita. Kalau pinggang dan sakit itulah yang cerita. Rukun qauli. Apa itu? Perkataannya, ayat-ayat yang kita baca. Bacaan-bacaannya itu sempurna. Jangan salah baca. Itu dia. Tentunya di imam itu perlu yang fasih. Ada di satu jemaah itu yang bertanya kepada saya, imam kok banyak kodok terlambat datang. Jadi apa saja kau tak bisa dia nyambut inna. Inna tak bisa. Jadi tiba di membaca Al-Fatihah dalam solat maghrib. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
terus. Ndak ada mak nganya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngalamin. Kalau lihat orang lain lah dulu. Tapi kalau nak lihat orang lain, nyutil le orangnya. Silakan. Anggap aja darurat. Ya. Boleh apa salah baca mah? Salah baca, salah arti mah. Ya Bani Adam. Bani itu mati, baninya. Bani itu anak keturunan Adam. Ya bini Adam. Sama enggak? Enggak kan? Cik bini Adam, cik anak Adam. Jadi itu rukun qauli. Rukun qalbi, hati tadi. Jangan kemana-mana ke goa doh. Situ enggak ke goa. Kau orang nak melihara salat. Ulaika humul warisun. Ikut orang yang mewarisi. Mewarisi apa inya? Mewarisi alladzina yarisunal firdaus. Inyo orang yang mewarisi surga firdaus. Hum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya. Nah, le masuk ambarannya. Masuknya. Insyaallah. Ya, itu namanya surga firdaus. Ada tambahan pertanyaan lah. Silakan. Nah, kalau tidak ada yang kedua, surga adnin. Surga adnin itu adalah setingkat di bawah firdaus. Kalau hotel ke bintang 4, bintang 3, bintang 4. Surah Al-Kahfi ya sebutkan. Innal ladzina amanu wa amilus solihati inna lana la nadhi'u ajra man ahsana amala ulaika lahum jannatul adnin tajri min tahtihimul anhar. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal saleh, pastilah kami tidak akan menyia-nyiakan pahala orang-orang yang mengerjakan amal dengan cara yang baik. Beramalnya dengan cara yang terbaik. Ndak cicili babuya jerah, batu-batu di kojong deh. Itu dia untuk mendapat surga firdaus itu. Maka oleh Allah disebutkan, dijabarkan lagi, siapa yang akan mendapat surga adnin itu, yaitu orang yang sabar. Orang yang sabar mencari keridhaan Tuhan. Orang nak sampai masjid dah nyampe je sabar. Ponek-ponek badan apa je. Itu tu orang yang sabar. Dah ada peti belanja tu, dah pengaruh ke ibadat tu. Justru dengan ada ndak warna peti tu mah, dengan suli idi wadu tu, Allah angkat nanti. Jadi orang yang masuk ke dalam surga adnin itu adalah orang yang apa namanya tadi? Apa tadi? Sabar. Di orang-orang yang sabar karena mencari keridhaan Tuhannya, kemudian mendirikan sholat. Joko mengojong, apa bos bezo mendirikan dengan mengerjakan? Kalau mendirikan itu artinya bau bapa ngai dah. Berpengaruh sholat itu terhadap tingkah lakunya. Nggak cik sholat aja dah. Apalagi pekerjaannya menafkahkan sebagian rezeki yang kami berikan. Nah tu, ni zoki nak dapat tu jangan makan sorgang ya. Nak dapat sorga dunia waktu ni sampai sorga akhirat banyak-banyak mambai.
Kodok dan samping gaji gua. Amak kalau menangkap ayam jadi kerja ayam dulu lagi. Apa cara nangkap? Bay nasi. Bay jagung, bay bawang, bay makanan. Datang amak. Ini titik kojon kan amak. Dan kalau ada kojon bay berdakwah pagi-pagi pulang dari masjid. Saya duduk pakai apa? Kasih makanan. Ayam datang banyak. Betul beranak ayam jago. Jelekor ni ngomong. Ya, itu ayam banyak mambai. Nemo je banyak. Mana mau mambai pada nemo? Iya nya. Kalau masih banyak awak mulai menemo pada mambai, anak-anak pergi buat surga ni. So jemaah kesokan bersedekah dah. Sedekah anak yatim, sedekah pakai miskin, bersedekah mama awak. Mungkin saung ala bubunya pakai masaji itu susah. Boleh ni kan saung bau. Bersedekah ku anjak ke sana dulu. Ngah. Ke orang tua awak ya dijual. Olimnya nak ancak. Itu. Nak amu mambai gigi. Kalau awak gigi sulit soki deh. Ya. Kemudian apalagi memberikan rezeki itu kepada mereka, dia bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Nak saubun ke orang daerah. Ya. Awak kan banyak nak tontu di orang memang. Si anu 10 juta. Ada awak hamba Allah 10 juta. Awak lelot ke lu bersedekahnya. Tak tulis nama awak dia. Betul kan? Itu dia orang yang bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Siapa lagi? Orang yang masuk ke dalam surga adnin itu adalah menolak kejahatan dengan kebaikan. Ya. Air tuba dibalasnya dengan air susu. Ya. Air tuba dibalasnya dengan air susu. Ada seorang sahabat Nabi Ibnu Abbas, kalau saya tidak salah namanya, dicaci maki dengan orangnya minta ampun kasar. Toh aja. Lah sudahnya leju kata-kata kan kalau dia dah. Leju deh. Sesudah itu dia punya jubah baru. Dibukanya jubah tadi, diserahkannya kepada orang yang mencaci makinya tadi. Lepana ada orang buat cerita tu. Maka bau mamalkan kaji tu mak. Bau buat mamalkan kaji. Ya. Orang yang menolak keburukan dengan kebaikan. Air tuba kita balas dengan air susu. Buat kono dia orang elok balik awak. Itu tidak payah buat. Kalau awak buruk orang ke awak love you lo buruk apa buat padanya. Itu tidak membuat payah. Sana hati barunya je. Silakan kalau ada orang nak bertanya oleh. Nah, dolah. Ya silakan Mak. Itu mantap.